Rujuk kepada laporan keuangan 1MDB Mac 2014 yang dianggap penuh kontroversi. Lanjutan tarikh akhir audit daripada 30 September 2013 dan perubahan juru audit daripada KPMG kepada Deloitte. Kerana 1MDB ini dikursi oleh Dato' Sri Haji. Jumlah hutang 2013 melonjak 4 kali ganda kepada 42 bilion ringgit berbanding 8.4 bilion pada tahun 2012. Disebut jumlah aset untuk 2013 bertambah kepada 44.6 bilion walaupun kita tahu debt service, tanggungan bayaran hutang tahunan ialah 1.6 bilion ringgit. Makna jumlah pinjaman 36 bilion. Saya juga merujuk kepada kenyataan dan laporan menyeluruh dalam The Age Weekly 28 April 2014. Age Weekly unearthed questionable deals of 1MDB, urges fund to bring home 80 billion ringgit. Lonjakan pendapatan bersih pada 2013 pada 0.78 bilion ringgit berbanding pada 0.45 bilion ringgit pada 2012. Dan ini adalah akibat SM nilai tanah land revaluation. Tanpa nilai tanah yang diserahkan kepada 1MDB oleh kerajaan, maka 1MDB akan mencatat kerugian 1.8 bilion ringgit. Pembelian aset jalan kuasa IPP bernilai 23.1 bilion ini dianggap boros dan kita telah menyerang keras di parlimen kerana nilaian itu lebih pembayaran itu lebih tinggi dari nilaian semasa. Jadi laporan yang dibawa oleh bukan saja di Age tetapi di Reuters, Bloomberg, Wall Street Journal dan beberapa lain menunjukkan bahawa kekangan aliran kewangan, cash flow constraints yang dihadapi oleh 1MDB. Dan ini juga disebut bukan saja Wall Street 28 April kerana ada keperluan bridging loan 2 bilion ringgit yang diperlukan. Malaysian Insider 25 April yang menyebut tentang bakal membuat suatu IPO, Indonesian Public Offering, untuk menjana 15 bilion ringgit. Maka hutang akan bertambah, apatah lagi dengan projek Tunazah Exchange dan Bandar Malaysia yang dianggap 45 bilion ringgit. Dan ini bagi kita memang satu yang akan memberikan risiko dan hutang besar yang harus ditanggung oleh negara. Dan saya nak rujuk umpamanya laporan audit terakhir 2013 yang saya sebutkan tadi. Kalau kita lihat lagi tentang laporan-laporan badan-badan internasional termasuk Reuters dan sebagainya, banyak lagi beberapa persoalan dilakukan yang saya anggap harus diberikan perhatian oleh rakyat kerana keengganan kerajaan menjawab kedudukan, prestasi, hutang dan pelaburan 1MDB yang kalau kita biarkan akan memberikan kesan kepada ekonomi negara. Tapi saya ucapkannya kerana
Age Weekly telah memberikan suatu pendedahan yang lebih luas dalam siaran terakhir minggu ini.